apa-apa bentuk sokongan, support yang ada kepada seluruh kumpulan masyarakat yang dalam kes sebegini hampir lebih 12 juta atau lebih daripada itu individu yang terkesan isi rumah yang terkesan akan terus dibantu. Dan mungkin ada kes-kes peningkatan bantuan-bantuan yang akan disampaikan. Masuk lagi bentuk-bentuk lain untuk SME dan sebagainya yang detailnya akan saya umumkan pada hari esok ataupun lusa insyaAllah.